Eh, Ri, aku tu kunyit bengkak sia. Apa pasal eh? Ha, main bubang mana? Kepala buntu lah. Diamlah. Eh, belakang kau Ri. Tahu, tahu. Eh, dah, dah ikut, dah ikut. Dah boleh. Dah. Dah. Jom, aku pergi dulu. Lep, lep. Aku ikut kau, Mak. Nice. Ah. Ya dia belakang ah. Okey dah dah dah. Sidik jalan ya. Sidik tak check siap. Sorry ah. Pelan ah. Babi semua tak nak pelan. Aku kat mana aku tak pelan. Semua tak kill. Eh red red. Red. Eh yellow yellow. Nice ah. Eh, bodoh semua tak dapat masih lah. Kenapa tak boleh tumpat? Tak boleh tumpat siap. A bomb has been planted. Oh boleh ya? Tak mampu jatuh ke dinding tu. Apa tu Ensign buat? Kita pergi dekat. Eh, eh. Kau mabi kau pergi. Mana dia pergi? Anjing. Habis. Mission accomplished. Take no prisoners. Gas out. One hit, one hit. Ada lah, Mak. Ada. Mana mana? Kiri kanan? Kanan. Aku seram saya nak masuk. Oh. Aku tembus dulu lah. Tembus ah, sekarang ya. Kanan kanan. I got your back. Double kill. Headshot. Nice. Mission accomplished. You want a pooping? Main kat Sarawak tu. Tengok, kita dah balik. Ada ya? Alah, aku yang kena. Kopi eh. Dah mati yang. Bagus. Aku. Eh, kondomen kat atas eh. Eh, lintik. Mission accomplished. Ui, ping satu, bai. My Republic, ya? Yeah. Nakal, My Republic. Okay. Ah, My Republic. Babi, tembus, sorry. Wah, cipu. Dia ni atas, ah. Eh. Hey. Kita try it, ya? Ini senda tak boleh. Begitu. Sabai ni, sabai ni. Jadi tak sabar. Sabai. I got your back, I got your back. Dah mati dengan dia. Dia pergi lab. Dia pergi lab eh. Dia dekat. Wala ke? Wala siah ni. Sidik bijam. Pen lah. Pen knife? Pen dah, pen dah. Banyang. Tapi banyaknya bom dorang. Alamak, lorang tembus lah. Eh, tak boleh jadi ni. 25. Hai. 25 buat apa? Pergi B, pergi B. Rotate, rotate, rotate. Eh, eh, eh.
Dah apa ni? Ke atas lah. Dah apa? Nice. Ada. Ada dua eh. Ini sebelah dua sebelah kiri. Anjing. Tengok ni dia. Ni tangkal saya. Salah orang ah. Sama timbak salah orang. Habis dia. Sambil dia pegang E. Nah, tu lah. Dia lega lah. Rush dia lah ni. Cari pergi dulu lah, kau mati aku tak nak pergi. Eh, tak jadi aku nak rush. Diorang sampai tu. Tak ada claymore eh, baik-baik eh. Eh, down sobi, satu. Kasihlah aku sapu. Mungkin nak.